Jingle bell. Wow, jadi. Wow, menjadi. Happy birthday to you. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, kita nak taruh pom-pom. Apa tu je barang? Ha, Aki nak unboxing hadiah memenangkan hari ni birthday Akil. So, Aki nak unboxing hadiah. Lepas tu kita nak celebrate birthday dekat rumah Makcik Shima. Okey, ni ada Tiger. Tiger. Assalamualaikum. Tiger buat apa tu? Hai. Alamak. Pren. Kenapa orang suka buat motor bunyi pren? Bukan main kuat gila kan? Oh, memang bunyi macam tu eh? Oh, tak tahu pula sebab papa punya motor tak bunyi bising sangat. Apa dia? Ada barang Akidos. So, hi Fatin Naimi. Hi. How are you? Good. You know you masuk TV? Yep. So, what do you feel? Good. Okay, so awak tahu tak hari ni birthday? Abakil. Yeah, birthday Abakil. Nak awak nyanyi boleh? Untuk Abakil. Okay, nyanyi. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to Abakil. Happy birthday to you. Yeay, terima kasih Fatin Naimi. Oh, Baby Faris pun ada. Hai, assalamualaikum Baby Faris. Baru bangun tidur ke tu? Muah. Muah, baru bangun tidur. So, hari ni jangan. Hari ni birthday Abang Akil. So, Abang Akil ada beli kek dan kita akan makan kek sama-sama. Okey, baby? Okey, baby. Oh, baby masih kecil, tak boleh bercakap lagi. So, kepada yang baru masuk ke YouTube channel Akil Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Okey, baby? Baby tak boleh cakap. So, jom ikut abang nak. Ikut abang. Jom jalan-jalan. Jom jalan-jalan. Sebab kita ada Akil ada belilah makanan untuk kita makan bersama-sama dengan semua orang. And kek pun kita beli sendiri. Abang Syah nak belikan untuk Akil, tapi Akil tak bagi. Sebab Akil nak beli sendiri buat suka-suka. Sebab Akil memang suka sangat beli kek. Kalau birthday Fatin Naimi beli kek, birthday Mama beli kek, semua benda Akil beli kek. So, nak bagi adil, semua video Akil beli kek sendiri. Okay, so Akil, sebelum kita nak makan kek, kita nak unboxing hadiah bersama-sama dengan Fatin Naimi. Nak unboxing hadiah? Abang nak unboxing sekali. Sini duduk kat abang. Mainlah sini. Okay, so dekat sini ada banyak hadiah. Terpupang. Ini hadiah yang korang bagi dekat Akil. Terima kasih banyak. So hari ni birthday Akil, alang-alang tu kita bukalah hadiah tu kan. Okay, so inilah hadiah-hadiah yang Akil dapat daripada korang. So baby Farina, unboxing sekali. Sini baby. Make up abang baby. Alah sayang abang ni. Alah sayang. Ya Allah, Allah Akbar. Okay, terjatuh sikit. So hi baby. Okay, baby duduk. Allah. Okay. So, baby dah ada dengan Abang Akil. So, ini hadiah-hadiahnya. Tada! Box! Kejap. Abang Akil letak tepi. So, kita nak tunjukkan gambar korang yang bagi Abang Akil hadiah. Okay. So, Akil nak tunjuk yang pertama hadiah daripada adik ini. Tada! Ini adiknya. Comel tak? Okay, adik ni dia bagi Akil box ini. Ha, box comel. Awak rasa dalam ni ada apa? Teka. Tak tahu. Okey, cuba awak buka. 1, 2, 3. Itu mata. Wow. Apa ini? Seruning halia. Oh, seruning halia. Wow. Hey. Terima kasih banyak. Tiger. Nanti. Oh, kenapa? Oh, ada tiger kucing kat sana. Yang ini kita boleh makan dengan nasi, kan? Awak makan halia tak? Tak. Dia budak-budak tak sukalah kalau macam Akif. Dengan Mama pun sukalah halia ni. Oh, lepas tu dia ada tulis. Surat dekat sini. Terima kasih Abang Akil selalu buat dia ketawa. Oh, ni adik dia. Ketawa sambal tengok. Oh, sambil. Ketawa sambil. Dia typo. Sambil tengok channel YouTube Abang Akil. Makanlah seruning halia ni. Ibu saya bagi. Good luck Abang Akil. Love from dia. Terima kasih adik dia bagi Abang Akil hadiah. Ni lah adiknya. Dia kata Mama dia bagikan seruning halia untuk Akil. Terima kasih banyak. Okay, next. Kita ada hadiah daripada adik ni bertiga. Terpopom. Adik ni bertiga. Dia bagi kita yang satu ini. Satu plastik orange. Yeah. So dalam kondok. Dia. Ya, macam kondok pula ya. Okey, terpopom. Ada surat dia tulis ni. Surprise. Unboxing please. Okey, kita akan unboxing hadiah adik ini. Oh, dia pernah datang dekat kafe Akil. Oh, ini Rifki, Raisha dengan Rafiq rupanya. Okey, ini.
Tarapapam, papam. Dia pernah datang dekat kafe Akil juga. Dia pernah datang Akilicious Kota Masai, Akilicious Cabin Kelebang juga. Terima kasih banyak. Macam-macam dia datang. Ya, macam-macam dia bagi ya. Oh, ada surat lagi, ada surat lagi. Aku suka baca surat-surat ni. Okey, surat ni Rifki, Rafiq dengan Raisya. Ya Allah, selamat tahun baru 2022 dan selamat hari lahir. Wah, dia bagi hadiah birthday lah ni. Unboxing. Oh, oh. Kita akan unboxing. Eh, baby nak unboxing tak? Baby janganlah diam je. So, baby buat macam ni. Satu, dua. Haya. Haya, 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 haya. Alah, okey. So, potong. Kita buka je eh. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. What is this? What is this? Oh, macam mainan. Ini ialah, oi. Apa ni? Bang box. Book bang box. Apa benda ni? Tabung. Tabung. Oh, okey. Oh, bank kan bank dia simpan duit. Yeah. Okey, faham. Tapi so, macam Ini awak cakap dekat depan kamera. Macam apa? Macam ini millionaire. Oh, millionaire. Ini millionaire. Biasalah orang putih. Awak orang putih ke? Imi jangan tunjuk kepala je, tunjuk muka sekali. Ha, barulah famous. Uyo. Wow, macam ini tonggas. Tonggas. Alamak, tonggas lah baby. Baby ini tonggas. Lepas tu kita boleh main kompang. Pak, pak. Kepak kepak bunga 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 bung. Okey. Oh, boleh letaklah duit belakang ni, lubang dia. Lepas tu kita isi duit. Isi duit kat atas ni. Alright, terima kasih banyak. InsyaAllah kita akan menabung. Korang pun semua dekat rumah boleh menabung. Awak ada menabung duit tak, Fatina Imi? Ha, awak menabung ada, tak? Dia tabung dia kat celah TV. Oh, awak letak kat celah TV ke duit awak? Oh, dia tak ada duit. Dia kena masuk duit baru boleh goncang-goncang. Jadi terima kasih banyak adik Rifki, Raisya dengan Rafi. Terima kasih banyak. Semoga murah rezeki. Okay, next. Next, hadiah daripada siapa pula ni? Hadiah daripada adik ini. Tada! Okay, dia bagi satu beg plastik warna hitam. Ini. Eh, tak nampak. Ada. Ada biskut Mary untuk baby. Baby boleh makan. Aki pun boleh makan. Cica dengan T.O. memang sedap kan? Saya mana makan? Awak tak makan biskut Mary ke? Tak makan. Kenapa? Tak apa. Lebih awak tak makan. Tak minat. Awak kenapa awak tak minat biskut Mary? Sedap. Biskut Mary ni boleh pakai batainya pun aduh. Tapi saya minat biskut lain je. Oh, biskut lain. Iyalah, adik. Okey, terima kasih banyak, adik. Lepas tu dalam ni ada lagi. Ada juga, wah, ada coklat, Cadbury. Okay. Eh, macam frosting. Frosting, ah, memang dia macam frosting orang buat kek tu. Iyalah. Hai, Akik. Mama saya, nama saya Arisa. Saya suka awak. Dah buat saya happy. Dan awak makanlah Cadbury tu dan biskut tu. Kirim salam dekat saya. Terima kasih banyak adik Arisa. Oh, ini adik Arisanya. Terima kasih banyak tau adik Arisa. Semoga murah rezeki selalu. Okay, next. Adik ini. Oh, cukup. Cukup. Nanti kita buat kek dekat kek, ya? Okay, ini. Tada, pop. Okay, adik ini pula. Nampak tak? Korang boleh nampak? Alright. Itu adik ni ada bagi ini. Ini mana? Oh, ini dia. Satu bag. Ada bag teddy bear. Comel. So dalam ni, okey. Ada ni. Dia pun dah tak sabar. Wow! Ada lukisan. Cantiknya lukisan dia, weh. Korang tengok. Si kirim shot kalau nak. Okey, Aki nak tengok jap. Ada Afiq kentang, pisang comel. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oi, jangan tutup. Okey, macam ni kita tengok sama-sama, okey? Okey? Boleh? Okey, dikata tahniah di atas kejayaan ABP dan semoga berjaya di dunia dan di akhirat. Setiap hari saya tengok video Abang Aki. Oh, sampai ibu ayah boring dan suka tengok juga. Oh, jangan lupa subscribe YouTube saya juga. Oh, Baby Shira. I love you from belakang. Nur In Shira. Okey, lepas tu belakang pun ada gambar. Gambar Aki dengan gambar adik ni. Comelnya adik ni. Dia pakai mask. Mask. Jadi macam Zoro. Comelnya ni, inilah Baby Shira. Terima kasih banyak. Baby kenapa baby? Abang nak unboxing. Abang nak apa abang? Abang nak main ni. Okey, Baby Shira ada bagi abang Aki ni. Ada duit raya lah. Saya nampak ni. Yang ini. Okey. Ada juga yang ni. Ini Rifki, Rafiq dengan Raisya ada tulis juga surat kat belakang gambar ni. Tak perasan tadi. Ini gambarnya. Belakang ada tulis
Ini Rifki, Rafiq dan Raisha yang bagi Abang Aki cawan YouTube hari tu. Ingat. Awak dulu pernah bagi hadiah yang cawan tu. Lepas tu dia bagi hadiah lagi. Terima kasih banyak. Kami nak ucapkan selamat tahun baru dan selamat hari lahir. Terima kasih banyak daripada Ipoh Perak. Okey, yang ini sambung dia, adik ni pula. Adik yang baby Syira ni, dia bagi Aki duit ke? Duit raya. Oh, surat cinta. Okey. Ada surat cinta lah. Okey, mari kita baca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dikata tanya. Terima kasih banyak. Lepas tu suruh add dalam Roblox. Nama Roblox dia Pak Jimin 123. Mesti minat K-pop kan? Lepas tu dia ada tulis ini. Ada lukis ni. Terima kasih banyak. Dalamnya ada hadiah ini. Macam banyak hadiah dia weh. Oh. Ini dalam kotak ni ada ini. Wow, jingle bell. Wah, jingle bell, jingle bell. Oh, dalam ni ada gula-gula juga. Wow. Nah, baby, baby cuba baby pegang. Okey, goncang. Ha, aiskrim. Jual aiskrim. Oh, dalam ni pun dia ada tulis something dekat dalam ni. Baby Syira daripada Kajang. Oh, yo. Terima kasih banyak. And then dibagi ini juga. Apa? Oh. Ha. Ini ditulis tu Abang Aki daripada baby Syira juga. Yang ini apa ni? Oh, dia tempat gantung-gantung lah buat hiasan. Cantik-cantik. Terima kasih banyak. Okay, next. Dah banyak ya mainan. Baby pun boleh main ya, baby. Okay, ini hadiah daripada mereka bertiga pula. Oi, cukup jual aiskrim tu. Okay, ini hadiah ini. Mari kita tengok dalam dia ada aiskrim, aiskrim. Oh, ada ni lah. Apa? Tada! Ini Aki suka. Nama dia Sagun. Oh, tahu. Dia macam kelapa manis-manis. Sedap-sedap. Nanti Aki makan. Lepas tu ada lagi dalam ni. Ada surat. Wow. Okay, mari tengok. Nampak tak suratnya? Okay, dia kata ini adik-adik saya. Kamra dan Kawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Aki sihat? Sihat, Alhamdulillah. Saya suka tengok video Abang Aki. Dia dari Selangor. Oh, dia siap lukis weh gambar Akil. Kamra dengan ini. Ha, nampak gambarnya? Kawi. Kawi dan Kamra. Terima kasih. Lepas tu, oh, dalam ni pun ada. Dia lukis silver apa? Go play button. Yo, terima kasih. Semoga murah rezeki. Okay, next. Kita ada ini pula. Tada! Hadiah daripada adik comel ini. Dia bagi Abang Aki. Cupcake! Wow! Cupcake punya box. Bag. Ha, cupcake punya bag. Hey, baby. Baby just suka pula baby main. Okay, dalam ni ada kotak. Kotak surat. Okay, mari kita baca suratnya. Ada banyak surat. Awak buka surat ni. Abang buka surat ni. Banyak suratnya weh. Wow, big katang. Cantik. Wow, menjadi. Yo. Cantik weh. Okay. Lepas tu ada surat. Okay, dia kata, hai Abang Aki, semoga panjang umur, sihat selalu, dari murahkan rezeki. Moga Abang Aki terus berjaya. We love Abang Aki daripada Naura, Arash dan Sarah. Terima kasih banyak. Dalam ni ada hadiah. Apa benda? Agro bank? Dia bagi Aki bank ke apa? Ke buku bank? Ada buku. Wow, buku bank. Buku diary bank. Mesti parents dia kerja bank kot. Kotlah. Boleh tampan ni juga. Ya, boleh simpan kita punya gambar-gambar dekat dalam buku ni. Okey. Lepas tu, ada lagi hadiah. Bukan satu je. Ada coki-coki juga. Coki-coki. Nah, coki-coki awak nak? Awak tak makan coklat eh? Nanti ibu marah eh? Ibu dah pandai sana. Jangan makan coklat. Dia boleh makan coklat. Tapi kalau Fatin dan Imi makan coklat banyak sangat, dia jadi aktif. Lepas tu dia sakit. Kan? Awak sakit demam kan? Tiba-tiba makan coklat. Seluar pendek. Okay. Lepas tu ada seluar. Pendek. Yo, seluar pendek. Dia bagi Aki seluar pendek. Aki akan pakai lah masa tidur je. Aki tak pernah sekali pun keluar rumah pakai seluar pendek. Rasa macam apa? Apa? Kaki dia. Kaki tak lawa. Lepas tu aurat. Kena tutup aurat. Kita orang Islam. Lepas tu kita duduk rumah lah ya, pakai ni nanti. Okey. Itu je hadiahnya. Ni. Ada surat lagi. Ni. Oh, ada ni. Ini dia mana? Dalam ni juga. Dia ada buat lukisan dia. Mari kita tengok lukisan dia. Boy, banyak. Oi, ini love. Okey, ini lukisan love juga. Ada gambar budak. Lepas tu ada love lagi. Love. Ooh, 70 Street Cafe dilukis kedai. Cantiknya. Yo.
Lepas tu, oh dalam abang ni ada lagi. Abang Akif, saya lukis cantik tapi malas. Ditulis macam tu. Terima kasih. Dalam ni pun ada. Oh, ini panjang ni. Kakak adik saya perempuan tu Dana, dia tak pandai melukis. Nama dia panjang Khaira Dana. Khaira Dana baby tu Akif, dia menangis je. Ya Allah, apa benar? Panjangnya weh. Korang baca. Korang boleh baca tak? Okey, apa pun terima kasih banyak. Semoga murah rezeki selalu semua. Lepas tu ada lagi ke? Okey, ada lagi. Hadiah ini, mari kita lihat. Kejap. Hadiah yang terakhir. Ini dia. Tada! Sebenarnya ada banyak lagi hadiah weh, tapi Akif unboxing sikit-sikit dulu, okey? Ini hadiah daripada dia. Mari kita lihat. Oh, wow. Terpopam. Wait. Kenapa? Oh, tak apa, tak apa. Nampak. Ya, itu. So, ini daripada Azwa Safrina atau panggil je Wawa. Umur dia 7 tahun. Alhamdulillah, Abah Akif menang. Lepas tu, dia kata ada bagi hadiah. Harap Abah Akif suka. Dia ada bagi nombor telefon juga. Kita tak boleh tunjuk lah nombor telefon. Alhamdulillah. Mari kita tengok hadiahnya. 1, 2, 3. Terpopam. Wih, baju. Baju comel, baju cantik. Ye, dapat baju. Ye, dapat baju. Nanti Akif boleh pakai baju ni. Ni kat super. Hah? Super. Volkswagen ni. Volkswagen. Ha, tu. Depan. Uyo, daripada Volkswagen weh. Uyo, kereta-kereta banyak ni. Parents korang jual kereta ke? Ye, nanti Akif akan pakai baju ni, okey. Jadi terima kasih semua. Dah lama sangat kita membebel. So, kita ada makanan. Dan kita nak makan lah, okey? Kita makan, let's go! Okey, jadi inilah makanan kita. Dah ada kek kat sini. Mari tengok. Ah, Akil 26. Abang Akil dah 26 tahun. Awak berapa tahun Fatina Amy? 6. Ah, Fatina Amy 6 tahun, Akil 26. Baby? 6 bulan? Tak. Baby 1 tahun setengah. Okey, setahun 6 bulan. Good lah. So, ini ada makanan, spaghetti, ada samyang, ada spaghetti aglio olio. So, jom. Kita nak nyanyi sama-sama. Yeay. 1, 2. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Okey. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Abba Aki. Happy birthday to you. Yeay. Baby, cuba tiup, baby. 1, 2. Gimana? Wah. 1, 2, tiup. Wah. Dia baby. Macam tu. Yeay. Baby tak reti tiup lagi. Dia masih baby. So kita potong kek. Tak payah potong kek lah. Kita bagi dia krim. Bismillahirrahmanirrahim. Hangat. Sedap tak? Frosting lah. Ya Allah. Pisau. Sedapnya. So kita nak makan-makan. Sekarang pun dah hujan. Langit pun dah gelap. Jadi, terima kasih semua yang dah bagi hadiah dekat Abang Akil. And semoga murah rezeki semua. Akil happy sangat hari ini birthday Akil. Dan kita nak makan dah, ya? Awak ada nak cakap apa-apa lagi? Okay, Abang Akil. Sama-sama. Dapat beli makanan. Nanti kita nak makan. Jadi, terima kasih semua dari video kita kali ini. Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye. Potong. Wee! Yeay! Oh, nak? Yeay, bye-bye. Kita nak makan.